lovely, lovely. It's all flowering. And what happened to this plant? Oh my God, it's dying. Ya Allah, ni overcrowded lah ni. Okay. Hi, I'm Oma J. Welcome to Oma J's garden at Telang 18. Okay, today I'm going to show you how to revive this plant. Let's go. Okay, here are the 3 plants that are almost dying, but of course kita boleh revive dia balik, revive dia balik. Okay, yang ini pokok begonia. Kita tengok dia punya bunga semua dah kering, Yang ini pokok bromeliads. Bromeliads ni pula dia dah, bunga dia pun dah tak boleh pakai lagi dah. So dia dah tumbuh anak-anak pokok celah-celah dia tu kan. So ini pun nak kena revive juga. Okay, and this one, oh Masya Allah, mana jadi macam ni? Ni mesti must be terlebih baja ataupun kurang air. Ni pun nak kena revive. So hari ni Puan J Oma J nak tunjukkan macam mana kita nak revive pokok-pokok ni. Kita boleh rescue pokok ni. Kita boleh dapat 3 pokok out of this pot, So tapi yang pertama kali kita potong dululah bunga-bunga yang kering ni kan. Okay, buangkan daun-daun kering ni semua. Buangkan juga. Buangkan. Okey ya. Itu. Tapi the best part ni kita cuba. Kita tak terus buang dia. Kita cuba macam mana nak revive pokok. Sebab apa pokok mati? Pokok nak mati. Tu mungkin kerana terlampau padat. Padat tu pun dia akan juga tak sihat, So kalau di sini Oma J tengok dia memang padat sangat. Interesting bila you tengok kan dah macam ini, lepas tu dia cuba revivekan dia balik. Bila dia hidup tu dia satu nikmat hidup balik pokok ni kan. Okey, dah habis potong-potong daun dan bunga ni kan. Kita keluarkan dia dari pasu dia lah. Ya, kita keluarkan dia punya laika dulu. Laika ni kita keluarkan dulu. Keluarkan semua laika. Ni batu-batu kat atas ni memang overcrowded sangat, terlebih. Okey. So sekarang ni Puan J nak keluarkan semua pokok ni. Tengok kan macam ni. Okay, kita masukkan dia dalam pasu kecil lah, ya. Macam ni kita masukkan dia. Dan kita ambil tanah. Ni Oma J gunakan cucu Oma J punya shovel. Kita masukkan tanah balik. Ya, kan kita dah dapat satu pokok ni. InsyaAllah hidup balik ni. Ya, because dia terlampau overcrowded. Yang ni tak apalah, kita boleh tinggalkan. Jadi dia ada ruang. Ambil pasu purple ni kan. Sebelum tu of course kita letak leka ataupun letak batu sebab lubang dia ni kan besar sangat kan. So Oma J dah ada kat sini. Oma J masuk je sikit lah supaya air dia tanah dia tak terkeluar kan. Okey, masukkan tanah. So tujuan dia tu sebab kita tanah dia tak adalah keluar kan. Bila kita siram tanah dia tak keluar lah. And also ruang udara dia ada ruang udara for the roots. Ini tanah campur. Tanah campur ni memang khas kita campur di Telang 18 ni lah. Dia campuran tanah pasir, tanah bakar. Kita tak teruslah tanam macam ni. Jadi kita clearkan dululah yang daun-daun tepi ni. Clearkan dulu, tinggalkan yang penting ni dah anak ni kan. Anak pokok ni. Oma J memang suka this bromeliad. Oma J because dia cantik bunga. Lepas tu dia sejenis air plant. Air plants ni dia maknanya dia sebenarnya tak payah sangat. Dia macam orchid juga. Dia tak banyak guna sangat tanah. Dia punya akar ni tak payah berada dalam tanah tu kan. Dia just letak macam ni and then you
you apa ni lah, tambah tanah ni. So di sini kita dapat another plants lah, kan? Nanti dia akan lagi membesar, membesar. And then we have a few. You nak ada lagi satu ni, kan? Jadi you daripada satu plant yang nak dah habis bunga tadi tu, you dah boleh dapat 2 pokok out of that plant, kan? Yang ni you can either tanam balik dia, letak dia balik lah dalam pasu tu, so that biar because lama-lama nanti kemudian tu bila dia dah sihat, pokok ni membesar ni, kita buang lah tepi-tepi ni. Kita potong daun daripada ibu pokok tadi tu yang dah kering bunga dia tadi tu, kita buangkan lah, because kita dah tahu kita ada this anak ni. So jadi kita nak actually bagi anak ni membesar, sebab kalau tak buang, bila kita pakai, kita gunakan baja nanti, daun-daun ni akan makan baja. So bila dia proses dia macam tu lah, lepas dia bunga dia kering, anak-anak dia keluar lagi. Sekarang kita nak cuba pokok ni pula. Pokok ni dah memang teruk sangat. Tapi saya rasa yang ini ni sebab terlebih baja. Tengok tu, teruk dia jadi macam tu. Ataupun mungkin terlampau padat juga, dan air pun banyak. Kadang why pokok mati ni, sebab itulah either you kurang air ataupun terlebih air, atau overcrowded, ataupun terlampau banyak sangat baja pun boleh juga. Sekarang ni Oma J nak kurangkan tanah ni sikit, terlampau padat, kan? Ataupun kita terus pakai tanah barulah, mungkin tanah ni pun acidic. Tapi itulah nanti Oma J nak akan tunjukkan juga, kita boleh test soil ni, kan, whether dia terlampau acidic ataupun alkali, kan. So Oma rasa Oma buang setengah lah pokok tanah ni, because Oma J nak tanam ni balik ni. Oma J akan separatekan lah pokok-pokok ni, kan. You nampak dia buang yang mana kering-kering tu, kita potong buang lah, ya. Itulah Oma J memang rasa terlampau padat tanah ni dia, kan. So kita loosen the soil. Dia need ruang udara. Okay, just make sure that kita tambah lagi lah soil ni, kan. Kadang tu terlebih air, kan. Kadang tu langsung kurang air. So macam mana kita nak tahu lebih ke tidak, kan. So you use your apa ni jugalah. Maknanya kalau you nampak dia, you tekan dia, you ambil tisu, dia tengok kalau kan tisu tu basah, tu maknanya dah jangan tambah air lagi, dah cukup air tu, so dia kena macam, ya. So ni ini kita hanya siram lah, ya, siram dia balik. Lepas tu kita kena sentiasa watch out lah, kan. Watering the plants is very very important, tapi like I say lah, jangan terlebih dan jangan terkurang. So you can always put with you is the satu watering can ni, ataupun the spray tu letak je, and just spray every day lah. Ni semua ni kalau dah revise macam ni, memang kita tak letak dekat dalam rumah lah, kita letak dia tepi teduh, tapi ada matahari, but not direct sun, they don't need that direct sun. You just put under the shades. Okay, alright, that's all for today. Don't forget to like, subscribe and share. Hang potong, dia tumbuh balik. Bye. We take about 3 scoop of this topsoil. Okay, 1, 2, 3. 3, ya. Alright.